Rumuskan mulai. LTN, LTAT, apa? LT. Lembaga tabung. Angkatan tentera. Kena rombak lah sikit. The psychology, the mind, the culture, the attitude, change. Jangan duduk situ kira makan gaji je, tiap-tiap hujung bulan ambil gaji, ambil gaji, ambil gaji. Mesti ada semangat perjuangan. Ya, yeah, betul. That's why I'm still here. Even though I'm sama lah dengan politician pun, dah 70 lebih. We ought to be retired. Selagi dia tak retire, saya pun tak retire. Kan? Puan Teksa nak jadi Perdana Menteri. Saya pun nak jadi juga kalau boleh. Apa? Ingat dia hebat sangat? Dia hutang pun tak lepas. We all study together in University of Malaya, you know. Baik, pasal salah. Okay. Dia hebat dalam fakulti dia. Saya hebat dalam fakulti saya. Economics, you know. I'm an economic graduate. What do you think? Rugi tak jadi duta ni. Malu kita. Okay, pasal salah. Baik. Saya nak balik kampung. Saya nak jadi ketua kampung. Tetapi, bukan sembarang ketua kampung, you know. Perjuangan akan diteruskan. Terima kasih. Terima kasih.